Oke, assalamualaikum. Kali ini aku nak tunjukkan JSB 4 23 bulan 6 2022. Pagi sebentar tadi korang boleh untung 600 dalam 10 minit. Macam biasa, isto hijau, kita masuk. Alright, 0.425 kita masuk. Dan tengok MR tu, MR50 cross MR200. Sekarang kita tunggu isto hijau pekat, jadi hijau cair, kita cabut. Ok, 0.445 kita keluar, jadi korang untung 600 dalam 10 minit. Faham? Assalamualaikum.